Susulan kenyataan media Istana Negara hari ini yang menyatakan rasa amat duka cita yang di-Pertuan Agong terhadap kerajaan kerana membatalkan ordinan darurat tanpa perkenan baginda. Tanda pagar hashtag kerajaan derhaka suhur kini di laman sosial. Rata-rata warga maya meluahkan pandangan mereka tentang isu tersebut. Dengan ada di antaranya yang meminta Perdana Menteri meletak jawatan. Ada juga yang berkata kerajaan telah melanggar salah satu rukun negara iaitu kesetiaan kepada raja dan negara. Sasaran kekecewaan dilihat disasarkan kepada Menteri Undang-Undang Tan Kiyudin Hassan yang mengeluarkan kenyataan pembatalan ordinan darurat di Dewan Rakyat Isnin lalu.